Assalamualaikum, welcome to my YouTube channel Dali's Life. Hai, jangan lupa like and subscribe my channel. So, hari ni Dali nak unboxing Shopee haul. So, hari ni Dali ada 7 barang Dali nak tunjukkan dekat korang yang Dali beli semua daripada Shopee. Positif 7 barang ni je. Okay, first barang Dali nak tunjuk ini. Ini plastik yang paling besar Dali beli. Dali dah spekkan gunting. So kita unboxing guna gunting lah. So Dali beli benda ni. Saya tahu ni kan benda apa kan. So barang first yang Dali beli adalah Travel Storage Resealable Vacuum Bag. Vacuum bag lah sebenarnya. Vacuum bag ni yang orang letak semua barang dalam plastik tu yang pam untuk jimatkan ruang bagi kempiskan dia tu. Tu Dali beli 5 sini. Saiz dia besar lah. Dali beli saiz yang sangat besar semua ni. Dan ini pam dia. Oh, comel kuning guys. Dali buka satu nak tunjukkan kat korang. Plastik tak tebal pun, biasa-biasa je. Tapi boleh tu, nak kalau mahal. Dali plastik dia besar ni. Oh, gini. You all letaklah semua barang dalam ni. Toto ke, selimut ke, baju-baju yang tak pakai ke, nak jimat ruang kan, nak jimat ruang dalam almari tu. And then, bubur semua dalam ni, sedutkan dia guna pump ni. Kalau tak beli pump ni, macam mana nak pump, nak sedut angin dalam ni kan? Ya korang, inilah yang Dali cakap tu. Bila korang pump, dia jadi keras. Dia jadi, macam mana, nampak tak? Dia sedut angin semua, so dia jadi tek, semua ni barang. Ha, keras lah, jadi keras. Lepas korang pump tu, tapi pump kena pump cepat-cepat tau. And then terus tutup macam ni, supaya angin tak keluar, tak termasuk balik angin dia. So macam ni. So bolehlah jimat barang, jimat ruang, jimat ruang dalam bilik kan. Tak ada lah sepuk, besar gitu kan. So I go to the next barang. Oh my god. Ini eyeshadow. Tak pecah. Ha, takut. Cantik kan warna dia? Oh my god, I love this. Okay, harga dia RM6.50 je. Ni apa? Shopping sale. Ha, Dali beli ni lah. Tengah buka-buka Shopee ni ada shopping sale. Lepas tu nampak eyeshadow ni, memang nak cari eyeshadow yang warna-warna ni pun. Lepas tu RM6.50. Apa lagi? Add to cart lah kan. Nak try lah satu colour warna merah ni, macam menarik sangat. Dia macam glitter-glitter sikit. Swipe sikit. Oh. Nak pergi glitter tak? Shot ni kalau main kali-kali ni nampak tak? Cantik guys. Cantik guys. Ini nak cuba yang biru ni. Oh, pigmented guys. Cantik. Oh my god. Semua sangat cantik. Okay, go to the next product. Barang. So kita tengok barang dalam ni. So ni barang yang ketiga. Kita tengok packaging dia pakai plastik je, tapi ada lah kotak dalam dia. Okay lagi kan. So nak tengok kat korang, Dali beli ni. Oh, rice paper. Rice paper tau tak?
yang orang buat Vietnam shush, Vietnam roll. Ha, Vietnam roll pakai ni. Akhirnya dapat tiket beli. Ramai yang kata beli kat Rasa, kat Shopee, and then beli murah gila. Harga dia tak adalah murah sangat. RM7. Murah tak? Murah kot, insyaAllah. Murah kot. Dia ada 20 keping. Tapi dia ada saiz tau. Ini saiz besar. So, tak sabar nak buat ni. So, next barang. Packaging dia dah macam terkoyak-terkoyak sikit. Kalau sikit dah kan. Okay. Cantik. Abang tali beli eh. Hanger scarf. Sebabkan rumah kami seram semua perempuan. Banyaklah tudung-tudung kan. So cantik, warna dia cantik kan. Yang ini harga dia murah je. RM48. Dia ada 4 ni, and then ni, so dia ada 28 hole. 28 hole boleh letak 28 tudung yang korang ada. Ya, boleh tak banyak tudung. Okay, cantik. Dia suka, dia suka. Okay, so the next barang adalah yang dia kita buat sayang. Gunting keming besar. Orang panggil apa? Orang panggil LED lah, lampu LED raya yang panjang tu. Orang panggil apa? Fairy light. Fairy light, tak tahu lah. Ada yang kata Christmas. And then Dali beli warna warm white. So kita buka, kita try dulu. Tengok cantik gitu. Nah, ini dia ada bergetah. Dia ada dua jenis. Nah, Dali beli ni, panjang dia panjang 10 meter. 10 meter. Biasa lah kata kan? Nama lah kan? 10 meter. Okay, so okay, kita pasang dulu. Kita nak tengok jadi ke tidak sekejap eh. Okay ke tidak lampu dia? Bismillahirrahmanirrahim. Malas nak buka nanti. Nak kena lilit balik. Lali suka lampu ni. Rumah Lali ada banyak sangat lampu ni. Luar, kat luar rumah tu berlambak-lambak. Okay, tu stop. Cantik. Harap-harap tak ada lampu yang rosak-rosak lah. Semua okay. Okay, lupa nak bagi tahu harga dia. 10 meter RM7 sahaja. RM7 sahaja guys. Kalau you beli dekat kedai ya, kedai lampu pun RM29.30 satu lampu. Next barang adalah tadi beli tadi beli ni. Apa tak ni ni? Oh, panggil rak. Apa sekejap eh, dari tengok. Hanging organizer steel rack. Movable clothes hanging organizer steel rack. Jom kita unboxing ke benda ni. Benda ni adalah barang yang paling first sampai, and then tak buka. So this, kita buka. Harap-harap semua okey lah, barang cukup ya. Tapi barang ni Lali tak tunjuk kot untuk buka, buat dekat korang dulu. Sebab agak renyah sikit kan, sebab benda ni kan nanti nak buat dengan kakak. Nanti bila dah siap, semua ni baru Lali tunjuk keseluruhannya, okey? Yang dah siap. Okay, and then this Lali beli warna putih. Dia ada banyak color. Banyak color pink, color hitam, color brown pun ada. Inilah, tak nak lebok keluar nanti susah kan. So nak simpan balik. Dia ada roda sekali supaya kita boleh gerak-gerak. Patang-patang. Ha, itu jalan dia semua. Harap semua barang ni cukup lah. This paper pun pelapik je kot. Okay, ini nanti dah ditunjuk yang dah siap. Okay, yang dah siap pasang.
And last item is perak wabak. Oh, ini yang dari saya. Ini yang paling sayang. And then paling mahal. Paling mahal. And then tak sabar nak pasangnya. Ya. Kita buka ni dulu. Gitu. Apa? Kita buat keluar. Eh. Tadi beli jap. Nama dia. Nama dia Cosmet Rot jap eh. Multi Function Home 360 Rotate Cosmetic Makeup Lipstick Storage Box. Ha, tahu apa tu? Panjang nama. Ini adalah yang orang letak dia yang letak makeup banyak-banyak tu. Ha, begini. Ada dua. And then dia ada getah dia. Getah ni untuk lock kaki ni. Contohnya macam ni. Lock kaki ni daripada, nampak tak? Ha, lock kaki ni daripada tercabut. Ha, lekang bila kita angkat dia tu tak lekang. So ini lock kan. So ini roda dia. Tapak dia, tapak lah. Mana? Oh, inilah terbalik. Okay, gini. Macam ni. Apa aku cakap Indo? Se-Indo Kelantan apa semua ni? Oh, se-Indo tapak dia. Inilah yang 360 rotate tu. Oh, inilah yang boleh rotate. Okay, gini. And then, ini atas dia. Atas dia. Ta-da. Ini kita boleh letak macam-macam lipstick yang ada banyak-banyak lipstick sini. Ini lubang untuk letak brush. Okay. Dan kita boleh letak macam-macam lagi kat atas ni. Nak lari tunjuk ke cara nak pasang? Satu lagi nak tunjuk. Tengok ni. Ini apa eh? Okay. Ini tempat letak dia. Tempat cakok. Macam mana cakap tapak dia? Tapak yang kecil-kecil tu lah. Ada empat. Ada empat. Kenapa melangkat satu dua lagi ni? Macam nak buka? Melangkat. Patah lagi. Melangkat sebab angin kot. Ha, macam ni. So dia ada empat. Okay. Nanti lagi tunjuk macam mana nak pasang dia. So, final look. Dah siap. I dah pasang dah semua ni. Nampak tak cantik kan warna dia? Eh, bukan warna. Cantik kan packaging dia macam klasik. Klasik lah. Bukan klasik. Nampak macam barang branded macam tu, barang mahal. Tempat makeup yang mahal macam ni. So, dia ada banyak stage. And korang boleh letak semua barang dalam ni. So, sangat benefit semua ni. Boleh letak banyak barang. Yang dekat yang ruang yang tinggi ni, korang boleh letak lotion korang yang besar-besar tu semua tu, scrub ke macam-macam boleh letak. And then so ini je lah. So that's all, semua barang yang Dali dah tunjuk. Ada 7 barang yang Dali dah tunjuk. That's all from me. Thank you for watching. Don't forget to like, subscribe and share supaya Dali boleh buat lagi banyak video yang menarik and information for you all. Okay? Thank you. Bye.